Okay, jom. First of all, tanya, this is your Titan punya session. Number one. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba tak apa, mental sangat tak kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak saya percaya kalau saya nak selat. Dan sebab nak benda tu, kalau berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okay? Okay dah. Yes. Saya dapat idea tau untuk memang kena step terus orang ini. Yeah. Dia ambil sebagai diamond atau apa semua. Right. Pahal juga tak nak do this first. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dok. Hai, Zul. Hai, Dok. Sihat, Dok? Alhamdulillah. Awak sihat? Alhamdulillah. Okay, jom. Kita start. Bagi saya quick update, apa cerita? Okay, Dok. Saya cerita saya punya sale dulu, boleh? Boleh. Okay, yang first mula-mula untuk tahun lepas 2.3 saya punya sale. Yep. Okay, setakat sekarang saya punya sale dah 2.9 sekarang. Alhamdulillah, Masya Allah. Okay, saya insya Allah dok, sekarang ni sampai penghujung tahun ni kemungkinan dalam 4.4 dok. Allah, amin. Semua kerja tu saya dah. Kenapa dah tak cukup kali 5 kan senang? Saya refer kepada saya punya projek lah. Yang saya tengah jalan tu, saya hantar clean lah. Okay. Kebanyakan untuk tahun ni lah dok. Untuk tahun ni yang saya bina rumah tu daripada first mula-mula saya untuk tahun ni saya baru buat rumah tu kan. Berdesign rumah tu dah 8 biji sampai sekarang. Alhamdulillah. Lepas tu yang tu je. Lepas tu Umi saya pesan. Dia cakap terima kasih kat Dok. Sama. Banyak Dok. Saya baiki rumah dia. Alhamdulillah. Saya bagi mask kat dia. Jadi dia ucap banyak perubahan saya sekarang. Asbab daripada dengan Dok. Tak maaf. Tak ada susu. Makan. Semua benda ni tak ada. Tak pun. Rubah ni. Banyak rubah dia. Awak jaga dia. Serius. Kadang-kadang awak tak tahu. Meski kita terhalang dalam pasal tu je. Pasal ada benda sikit je nanti kami tu. Tapi kalau kita jaga, kita gembirakan dia. Gila-gila. Percayalah. Seluruh alam akan gembirakan awak. Allah akan buat semua benda untuk awak gembira. Okay? Ya. Clear dah saya punya tu. Saya dah cakap Loman dah, so cakap dengan awak nanti awak contact dia. Ya ke? Cepatnya. Habis tu. Masya-Allah. Okey, saya contact saya. Terima kasih sangat-sangat dok. Alright. Okey, tu saja. Ya tu saja dok. Agak-agak dok, saya punya target boleh sampai dak 8 tahun ni tahun depan dok. Insya-Allah. Saya nak pesan satu yang kedua. Pesan pertama tadi, jaga mak awak tu. Nombor dua, jaga mak awak spend banyak masa. Bukan banyak masa lah, spend masa consistently dengan dia. Kalau boleh, solat ke, makan dengan dia ke. Itu penting. Itu satu. Nombor dua, sedekah. Kalau boleh, sedekah ni ikut apa yang mak kita suka. Untuk dia. Okay, bagi kat dia. Kalau boleh, dia kata, mak, kalau mak nak sedekah kat mana, nak tolong siapa. Bagi dia duit. Nah, mak. Nah, dia tak boleh mak bagi sedekah. Tak boleh banyak, bagi sikit je tak apa. Mulakan sikit. And then bagi orang makan setiap Jumaat. Jangan berhenti. Apa jadi pun hari Jumaat aku mesti bagi makan. Kalau boleh ada orang yang boleh uruskan, bagi dia duit. Nah, tiap hari Jumaat ni duit datang RM1. Make sure kau tolong aku RM1 kau bagi orang makan tiap minggu. Contoh. Ha, rezeki bertambah, tambah lagi. Rezeki bertambah, tambah lagi. Okey, faham dah. Alright. Itu saja. Assalamualaikum. Nanti dulu. Ambil gambar dulu. Cantik dok pakai kopiah je tu. Okay. Alright. Terima kasih dok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, jom. First of all, tanya, this is your Titan punya session. Number one. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba tak apa, mental sangat tak kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak saya percaya kalau saya nak selat.
kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak layak. Saya dapat idea dah untuk memang kita terus orang ini dia ambil sebagai diamond atau apa semua. Pahit juga tak nak beli first. Okay.